Alright guys, so video kali kita buat video Guniver sikit. Emblem lah. Emblem yang saya pakai untuk Guniver ni memang saya pakai yang ni je. Movement speed 3, penetration 3 dengan mystery shot. Bukan apa tau, sebab kalau korang main Guniver ni, korang sentiasa kena gank tau, bukan korang stay kat laning. Kalau korang gank tu, dapat kill tu bonus. Kalau tak dapat kill, mystery shot ni akan cover korang punya item, keluar ke tak apa semua. So mystery shot ni memang sangat berguna untuk Guniver. Tak kisah korang main Guniver mid ke atas ke, memang mystery shot ni function untuk Guniver. So dari segi spell terpulang. Kalau bahagian mid, better main retribution, sebab korang punya wave mid tu kena laju. Korang nak pergi rotate atas ke bawah, kena laju, so kena pakai retribution. Kalau korang main Guniver top ataupun solo lane, korang better pakai execute. Ini ya, execute. For top or solo lane, you can use execute. And for mid lane, I prefer retribution. And for safe lane, which is bottom with duo with some, I don't know, it's up to you. So dua orang kat bottom tu, tu korang boleh pakai purify, aegis ataupun execute ke apa, tu terpulang. Kira dekat bahagian bawah tu dia jagalah, dia duo lah kat bawah tu. So bahagian build dia pula, dekat bahagian build dia, saya guna item nombor 2, burst. Tapi ni bukan burst pun, saya pun tak tahu, sentang je. So kasut arcane boots, lepas tu calamity reaper, concentrated energy, holy crystal 15 time. Yang last one ni, itu terpulang. Kalau korang rasa nak buat defensive boleh, nak buat burst lagi pun boleh. Burst buat blood wing. So memang kalau sekali combo, memang boleh mati terus. Okay, so habis kat bahagian tu, kita tengok pula gameplay ya. Let's go. Welcome Sino to 5 Russo. So Sino squad baru kita kat 5 Russo ataupun sister squad dari bosku lah. Tapi dalam family bosku lah. So kali ni saya berdua dengan Haji Kakak. Oh, kita simpan jap. Kacau tu. So kat sini saya laning dengan Haji Kakak, saya main kat mid. So macam biasa saya pakai retribution. So macam biasa level 1 korang beli jungle, lepas tu clear wave macam biasa. So itu benda yang basic lah, korang clear wave. Kalau boleh jangan kurangkan nyawa lah, sebab korang nak kena ambil ni kan, blue buff kan, ataupun buff. So kena jimat lah nyawa tu. Tapi sekarang ni nyawa kita dengan Haji dah kena tampar. So memang nyawa tak ada boy. Kena tampar sekali dengan Grok, hilang nyawa. Tapi anyway okay juga. So macam sekarang ni Grok dia nak pergi kacau kita punya bar. Sebab Haji kakak dia pergi assist, pergi zone itu Grok. Grok pula Franco. So macam kita pun ambil bar, kita kena tarik dalam bush kan. Tarik. Macam Guniver ni dia boleh solo, apa ni, dia boleh solo buff. Tak ada masalah sebab dia ada passive je. So kalau korang bawa masuk buff tu dalam bush pun mesti boleh dapat secure lah. Lagipun ni ada retrigi tapi saya simpan. So macam sekarang saya tengok bahagian mid ni, diorang semua kumpul kat bahagian mid. Saya tengok top tu ada, top ada cloud. Cloud takkan boleh ambil solo crab ataupun lamb chop. So saya pun pergilah Haji dengan Haji pergi atas ambil ketam atau kelomang. Kita ambil ketam benda ni. So dapat benda ni dah level 4. Macam sekarang ni Guniver ni punya gameplay kan, dia banyak fokus ke level 4 lah. Korang kena cepat level 4. So biarlah korang tak level 4 pun, nak gank boleh, tapi better level 4. So bila level 4 okay. Sekarang ni pun korang combo pun dah boleh bunuh orang lah. Okay, macam sekarang kita tengok ke bagian ni kan, diorang semua level rendah lagi. Tapi sekarang ni dapat Chow follow up. Walaupun skill 2 saya tak kena, tapi sebabkan Chow guna skill 1 dia tepat, dapat knock up 2 orang. So saya boleh combo dengan ulti saya. Nampak ulti apa Guniver ni, kalau dia combo dengan PC dia, kalau knock up memang sedap. So macam tadi, terima kasih Kak Haji kerana bagi knock up. Dan datang pula Aurora ni membantu kita untuk membunuh Franco. So kat sini kita dah dapat 3 kill, 2 kill, 2 kill 1 assist. So kita start dengan Turtle memandangkan semua lane ni sekarang diorang 2 orang baru mati, baru berhidup. Dan seorang pun baru hidup. So mustahil diorang boleh datang ke sini. So buff ni penting tau. Buff ni apa semua. Oh datang pula ke ni, dah mati dekat situ. Boleh datang. So, bagilah sabar, bagi saya ambil cakap dulu. Baru masuk, tapi dia masuk dulu, mati dekat situ geng. So takpelah kita. Macam sekarang ni saya buat skill apa Guniver punya ulti, saya pakai skill 2 kan. So cara korang nak resetkan skill 1 tu, nak skill 2 dan 3 tu, korang sentiasa gunakan skill 1 kat jungle ke apa, bagi je nak kurangkan skill 2 dengan skill 3.
So bila dah clear wave, korang main dalam bush je, tangkap orang. Gini pun memang macam tu, tangkap orang. So macam ni mungkin saya lambat sikit, my bad. Sorry man. You know what I'm saying man, my bad, sorry. Mungkin sebab time tu saya tengah, jadi saya tengah patahkan pun saya tak tahu lah kan. So macam macam dah minit ketiga something, kita buff respawn. So start mula balik, kita pergi bahagian atas tu ambil kelomang lepas buff. So macam sekarang kita tengok, saya nampak kat map, kat map ni cloud tu dekat top. So dia nak cuba apa, nak make kelomang, tapi kelomang boleh hidup lagi. Mate kita boleh bagi Leomod, sebab sekarang ni wave atas pun belum sampai lagi. So kita trade Leomod boleh ambil mid wave, saya boleh ambil ketam Leo apa ni dengan wave atas. So sekarang ni kita cuba untuk tangkap cloud, tapi tak berjaya, dia pakai purify dia. Tapi saya pun tak pasti game ni, mungkin masa ni saya ingat dia grok ni nak apa ni, nak ulti saya. So saya terpaksa ni. Ui berarti kata ui, ui hidup lagi lah. Boleh. Itu dia, itulah functionnya Gunniver ni geng. Korang kejar dia susah betul geng. Ah sorry man, sorry. So Gunniver ni memang itulah, korang kena skill satu dia slow, lepas tu dia nak tangkap korang senang. So dia macam Kimi juga, cuma dia Kimi lagi better lah, jalan sambil tembak. Ini jalan sambil ni jalan, kalau dia nak abugeng ke apa dia kena stop sekejap lah. Tapi kalau kena memang benefit kat dia, ada reduce cooldown skill dia dan juga slow orang tu. Follow up dekat saya tau. Macam sekarang ni walaupun saya tak dapat knock up Franco kan, dia macam ni tau, kenapa saya tak nak pergi dekat Gushin terus. Sebab saya pergi kat Franco, kalau saya pergi kat Franco, saya dapat knock up Franco, saya boleh dash ke Gushin dan ulti. Kalau saya knock up ke Gushin, Franco tu akan ulti saya dan ulti saya akan stop. Nampak betul tak? Sebab tu saya pergi kat kat Franco, lepas tu saya dash ke Gushin. So at least saya ada masa untuk combo saya punya ulti tu. So mana kata korang punya apa kena cepat lah, respon tu kena cepat, kena alert. So macam sekarang ni kita dah dapat turtle, kita boleh stay dalam bush, tangkap orang. So sekarang ni berjaya dapat tangkap, tak apa, it's okay. Pull up lagi, nampak? Walaupun Haji tendang ke tempat lain, tapi dia still knock up. Saya tinggal nak dash skill 3, skill ulti. So kita dapat kill lagi kat sini. Lepas tu kita boleh bunuh, macam tu je. Macam sekarang ni combo yang sedap dengan Gunniver, ciao. Any CC hero yang boleh stop orang dan Gunniver boleh skill 2 tu, tu memang dah cantik lah tu untuk buat combo dia. So macam sekarang ni macam ni je lah dia. Kita set up skill 1, spam skill 1 untuk apa kurangkan dia punya cooldown dia apa semua. So korang baca lah dalam masa 5 minit apa yang saya ada dah. So buat masa ni saya ada Calamity Reaper dan juga pil kecil tu. Tapi macam item sekarang ni kalau nampak ni, lepas Calamity Reaper saya kat build ni saya buat concentrated energy kan, tapi saya skip. Sebab apa? Sebab tak ada apa-apa ancaman yang boleh kill saya. So saya skip buat yang concentrated, saya fokus untuk Holy Knight ke? Holy Stone ke? Holy Crystal, sorry man. So batu hijau tu terus, saya terus skip. Sebab diorang tak boleh bunuh saya, so saya terus skip buat damage lagi item. So dengan ada item ni, kalau siap Holy Crystal ni, tank korang boleh burst. Macam saya dah level 9 kan, diorang level 6 tu. Nampak? Saya masuk je, siapa-siapa yang kena skill 2 memang saya boleh burst terus. Senang je, saya kill macam tu je, dari arah luar lah. So skill 2 masuk, ulti keluar, skill 1 spam skill 1. So benda boleh, korang boleh ni lah, budget lah macam mana nak skill 2 nak masuk ke apa tu. Tu ikut korang punya ni lah, keselesaan lah. Lepas tu sentiasa main dalam bush Gunniver ni. Bila korang dah ada item, dah cukup item untuk bunuh orang, main dalam bush, tangkap orang. So macam tu je, keluar masuk, skill 2 ulti keluar. Lepas tu kalau ada peluang untuk turtle, pastikan dapat turtle. Sebab turtle punya buff tu dia bagi korang kuat, bagi korang mantap. Nak beritahu spesifik saya dah lupa, tapi turtle buff ni bagus lah. Tapi bukan saya dapat lah kot. Ni ke? Saya tak dapat lah, entahlah. So macam sekarang ni nampak, banyak kali saya apa ni, Haji tenang keluar. Walaupun Haji tenang keluar, still korang kalau korang punya reaction ataupun respon laju, korang boleh dash ulti terus. Kalau korang laju, korang boleh follow up. Kalau macam lambat sikit je, mungkin dia tak boleh dah. Macam sekarang ni, walaupun dia pakai purify, kita boleh kejar tau bila korang dah ada item. Tapi korang kena
apa guna skill 1 tu biar tepat untuk ni lah kas lah, kas skill 1 tu bagi tepat lah. Kalau tak tadi, kalau tak kena skill 1 saya, mungkin saya akan mati. Tapi saya dah predict, well you know me. Haa, gila lah. So kita sama balik, nampak orang kita masuk, knock up, ulti dan keluar. Tapi sekarang ni terima kasih kerana orang membantu, Aurora membantu untuk bagi kerjasama kat sini. Dia berjaya untuk mendapatkan 2 kill dengan skor dia 507. So sekarang ni Gunniverse saya 1208. Jadi macam biasa kan, kita ada item. So kita check dia item kita. Ha, macam sekarang ni saya dah hampir item keempat. Kita buat 15 times sebab saya rasa kalau saya masuk senang untuk burst orang. So saya rasa 15 times sangat bagus. Kalau enemy ni semua keras, more to fighter atau tank, better lepas buat Holy Crystal tu korang terus buat Blood Wing. Ha, lepas tu lepas Blood Wing tu terpulang. Macam sekarang ni saya tengok Boucher saya boleh burst, Cloud, Badang saya boleh burst. So saya terus buat fleeting time. So macam sekarang ni kita tengah scout, diorang semua pergi lot. So kita best tag dari belakang, kita tengok macam mana kita boleh tangkap ke tak diorang ni. So saksikan macam mana kita tangkap orang, kena ke tak. Ha, dapat seorang. Tapi itulah saya silap kat sini, saya buat ulti tau. Ha, so kat sini kita boleh solo kill apa semua. Sekarang ni dengan item Gunniverse macam ni, dalam masa 9 minit korang dah ada 4 atau 3 core item. Korang boleh solo kill ataupun solo combat dengan siapa-siapa je. Dengan maksimum memang korang boleh menang. So kita tengok apa item ni. Okay, sekarang ni 3 item ni kalau korang one by one dengan Cloud, Gusion ataupun Badang, korang boleh menang. Sebab apa? Dari segi level dah menang. Item lagi dari segi goal, kita ada 8,000 gol kan. So di apa gol yang paling tertinggi di sini gang. So jadi, so bila kita dah own game, so kita kenalah keluar, kita kena ni. Tapi malangnya saya tak nampak Franco hook kat situ, kurang asam. Tapi saya cuba lah untuk melawan. Kalau saya cepat mungkin saya dapat selamat lagi. Saya apa lambat untuk buka ulti jadi. Sebab tu saya kena ambil dia punya passive untuk ni, lepas tu baru saya lari. So matilah dia. Macam Gunniverse ni korang boleh je nak buff ke tak buff. Tapi untuk early game korang perlukan buff. So macam sekarang ni saya tengok dorang baru lock pun macam banyak nama. So saya biar lah, saya boleh lock. Drop pun tak ada seorang. So mustahil dorang boleh ambil air. Melainkan kalau silap team saya tu, mungkin drop tu boleh KS lah. So macam sekarang ni map semua dah buka, vision semua dah ada kan. So kita tinggal nak masuk je. So nak masuk tu korang kena pandai cari ruang lah. Kena masuk daripada belakang ke apa ke macam mana tu, tu pulang. So macam sekarang ni lawan dalam tower tu memang tidak lah kan, sebab badan kuat. So nampak lifesteal Gunniverse macam tu je berkill. Kalau korang dah item, korang boleh keluar masuk. Passive dia sangat tau. Nampak lifesteal Gunniverse menipu tau. So kalau korang ada concentrated energy, lepas tu calamity reaper pun dah boleh buat macam ni dah. Kalau ada holy crystal lagi sedap, memang dia punya damage memang tinggi lah. Nampak macam sekarang macam tu je shutdown apa ni grok. So kat sini apa saya punya opener saya ajak bergambar. So dia tu yang dia FK kejap tu. So takpelah, kita bagi ambil gambar sikit. Terima kasih kerana beri kerjasama untuk bergambar bersama. Terima kasih semua. Terima kasih Franco daripada Singapore, nama dia Royzel and Boy. Jadi sampai sini je geng. Macam itulah item dia. So kita tengok item terakhir dia. Mungkin saya fleeting time. Last kali saya ada apa ni jungle punya sword. Cuma saya tak jual lah. Saya rasa macam ni dah cukup kan ni. So kita macam jungle item terakhir ni korang boleh tukar dengan Blood Wing ataupun apa ni ice tu, yang apa ice trunkion ya, saya tak tahu, winter trunkion tu untuk korang punya backup lah, in case kalau kena gang ke apa ke korang boleh activate benda tu. Subscribe juga geng. Terima kasih, jumpa lagi geng video akan datang. Bye bye.